Ni Faris Bak ah, ha? Muka yang langgar orang. Ni router bakar. Akibat kena kilat. I win. Marah pun boleh tercampak tu. Tengok. Replay. Aduh. Siapa pula? Mana Faris Bak? Faris. Alah. Jalan lah. Jalan. Tak Sena ni. Sena tu. Oh, Jul. Alien pertama. Tadi tangga pertama. Championship leader. Okay, untuk anda yang tak pernah tengok, yang tak nak tengok video saya ni, ni adalah video daripada kumpulan. Oh, risak. Hilang lah second. Eh, tak. Belum lagi. Time dia tak jalan lagi. Tak boleh, dah sambut. Go. Alright, cepat sikit. Nak tengok tak? Kiri. Okay, go. Okay. Currently the fastest alien in the world. The fastest alien. Never mind, Gornes. If you watching this video, this is how much we are having fun right now. Zul has a time to beat of 5 minutes 13 seconds. And this is the Antu Dusun track, which is apa nama dia? Shomarupa. Yeah, this track is the name is Shomarupa. I think so. Okay, currently the championship leader is on the wheel. Behind the wheel, sorry. Yeah, this is the wheel. On the wheel. Okay, this is Shomarupas with Mr. Zul. As you can see, this is footwork behind the wheel. Only one foot working. Yeah. To Gornes, this is Zul. Zul, this is Gornes. Zul, this is Gornes. Hello, Gornes. This is Mara. Amin, who always bang you. This is PG. This is Sena. This is Sena, who always cut the track. This is our motion. CX. Ah, that is Andy. Andy Lau. He is the official F1 delegate. We got someone from Ferrari also. This is from Fox Racing, our big sponsor. That behind is his car. And this is Anton. This is me. You can only hear my voice. Okay, as you can see, Zul is currently trying his best using a rockable chair.
Okay, kepada anda semua yang sedang melihat video ni, inilah dia geng-geng Malaysian Sim Racers. Sila masuk forum www. Pandai-pandai yang korang cari. Pemalas. Ini Izzazul. Dia kami punya rekrut terbaru. Bakal meninggalkan GT5 untuk beberapa round selepas ini. Hanya dia je wakil yang ada untuk GT5. Okay, keadaan agak sepi sekarang kerana Zul hendak fokus. Perkakasan yang digunakan adalah Six Paco, steering G27. Gila skema G27. Mari kita lihat apakah ekspresi muka dia. Oh, dia masih lagi tersenyum. Aku tengah fokus ni. Jika anda ingat steering Logitech ni adalah mainan, sila lihat ia bukannya mainan, tetapi sebagai satu alat untuk bermain. Okay, Gornes, if you watching again, kepada anda yang tak tahu Gornes siapa, dia mamat MSR juga, cuma dia duduk Jepun dan dia tak tahu cakap Melayu. Dia mamat Poland, Kubica punya adik-beradik. Monitor cepat, monitor. Tekan bagi besar. Next Liang. Dah Faris pula. Siapa lagi kau nak tolak kat sini? Semua orang dah try, kau seorang ke belum? This is Sena, Sena JR. Only his name is Sena, his real name not Sena. Sama Sena. Okay, he will try to attempt to break 513. Limiter off, watch out for slippery tires. Apakah perkakasan anda dalam perlumbaan sim racing ni? Di rumah. Momo? Yes. Okay. Nampaknya dia agak alien dengan G27 ni. Okay, permulaannya agak baik. Okay, nampaknya dia. Dia agak janggal, tapi namun begitu dia mampu mereverse keretanya. Sampai kedai Mendeno nanti mesti ada benda beli. Tadi datang malu. Sampai kedai Mendeno mesti kita beli benda. Aku dah terbeli lah. Nanti tu beli. Dei, sana lah. Kiri. Okey. Okey. Oh, nampaknya Faris gagal melepasi tembok. Nampaknya attempt ketiga untuk Faris. Oh, dia sedang menjawab telefon rupanya. Cakap ayang 5 minit je yang 5 minit 14 saat. 5 minit 13:29. Tambah lagi belakang dia. 5 minit 13:37. 5 minit? Oh, 5 3:37. 3:37. Okay, dia menggunakan teknik grip rupanya.
Okey, ini adalah salah satu teknik yang digunakan oleh pelumba litar, ya. Bukan pelumba rally, ya. Ini semua teknik pelumba litar. Tengok. Jika dia seorang pemandu rally, dia tahu bahawa itu adalah agak lembab, ya. Tak guna. Oh, the spin. Tak apa, tak apa. Kau boleh kalahkan Mara hari ni sebab dia tak ada time. Mara macam duduk tak ada time. Eh, kau tak ada time ke? Tak. Oh. Kejut dia. Kena kejut lah kan. Ha? Tak. Relax, Farid, relax. Kaki kaki ringan, kaki ringan. Tak sempur 90. Kaki ringan. Awal 2 minit tu ada sini. Pahat, pahat. Oh, dah 10 minit. Nanti video saya akan di-trim oleh YouTube. Okay, bye-bye. Bukan sekarang dah boleh? Kita dah panggil kan? Haa.